Assalamualaikum, salam sejahtera daripada saya Nine Whiskey to Bravo X-Ray India yang juga operator kat sini One Whiskey Alpha November ataupun ada setengah matung dengan saya sebagai boy. Okay, malam ni kita nak bukan cerita tapi kita nak tunjukkan cara-cara nak solder PL259 ataupun ada orang panggil RG58 VHF Man. Ini kebiasaannya radio, ini kebiasaannya bukan radio ni apa, konektor untuk pakai dekat radio ataupun ada yang dekat power box ke, nak pakai dekat accelerometer ke, tapi ini basic konektor yang kita akan jumpa lah. Untuk pengendali motor ataupun CB radio yang baru pun diorang mesti akan biasa dengan konektor ni. Tapi adakah anda solder dengan cara yang betul? Soldering cara yang betul dan soldering yang kemas. Malam ni kita nak ajar lah cara tu. Tapi itu cara saya. Itu cara saya solder dan itu apa yang saya praktikkan. Kalau ada salah dan silap, boleh komen dekat bawah. Boleh tunjukkan cara yang betul. Boleh terangkan cara yang betul. Ini cara saya buat. Cara saya akan solder nanti. Dan peralatan yang saya akan gunakan. Lain amatur, lain pengguna, lain handle operator, mungkin lain cara mereka. Tapi ini adalah cara saya yang saya rasa paling senang sekali. Okey, sekarang ni kita perlukan konektor satu biji. Nak kemas lagi kita kena ada heat shrink. Ikutlah panjang mana nak pakai pun heat shrink ni. Lepas tu kalau ada coax cutter, kalau tak ada masalah, anda boleh gunakan cutter wire yang biasa. Sekejap. Anda boleh guna cutter wire yang biasa ataupun boleh guna gunting. Kalau tak ada gunting, ada pisau. Pisau pun boleh, tak ada masalah. Terpulang pada peralatan apa yang anda ada. Okey, ini yang saya tunjuk apa yang saya ada. Lepas tu kita ada satu cutter lagi untuk kita trim. Kalau ada lebihan coax, sama ada center ataupun braided dia tu, inner ataupun braided dia, kita nak potong dia, kita guna yang ni lah. Saya lagi senang guna yang ni berbanding pada guna gunting biasa. Ni lagi kemas. Untuk soldering nanti, ini soldering paste. Ada setengah pengguna dia gunakan soldering paste, ada setengah pengendali dia orang tak guna soldering paste. Tapi kalau tanya saya rasa soldering paste ni yang paling sesuai. Tak kisahlah brand apa, tapi soldering paste ni kena guna. Kena guna, jangan tak guna soldering paste. Kalau tak guna, kurang kemas lah. Lepas tu kita punya flux tak tahulah, ada panggil timah. Tak kisahlah apa pun. Okay, timah ni saya guna yang paling kecil sekali, 0.25 ke 0.30, macam tu lah, yang kecil sekali, yang paling halus. Okay, kalau ada kikir yang jenis kecil ni, kat DIY ada jual, pun boleh juga pakai nanti, pasal kita nak kikir hujung ni nanti. Kalau ada kurang kekemasan, kalau kemas tak payahlah. Kalau ada kurang kekemasan pada soldering tu, kita nak kikir lagi sikit. Lepas tu gram 3 second, Mr. DIY pun ada jual gram 3 second, hardware pun ada jual. Ini ada function yang nanti saya tunjuk. Lepas tu soldering set lah. Soldering kalau boleh guna yang baik, jenis yang baik. Jangan guna yang beli dekat Mr. D, beli kat pasar malam punya, tu tak boleh pakai. Itu pada pendapat saya, dan selama saya gunakan benda-benda yang tu, 2 kali pakai jahanam. Keluar sikit modal, gunakan brand yang macam ni. Yarboli 8586 ni salah satu set yang saya suka pakai, pasal dia senang, mudah kerja. Dia pun ada blower. Kalau kita nak blower nanti, dia ada blower juga. Kalau tak ada, boleh jenis yang murah sikit, tapi beli yang jenis macam ni lah. Yang jenis kita boleh setting dia punya berapa kepanasan dia, semua dia ada kotak dia asing. Dia bukan jenis yang ni tu pergi ke plug. Yang tu biasanya akan mudah rosak lah. Kalau ada yang gunakan tak rosak, alhamdulillah lah. Tapi saya guna dah 5 biji, semuanya rosak. Macam tu. Okey, apa lagi ada kat sini? Tu je lah barang dia. Coax RG58 lah. Sekarang ni kita nak buat untuk coax RG58. Coax RG58 kita kena ada, bergantung lah tuan-tuan nak guna panjang mana ke.
tak ada masalah. Pasal kita aim kita hari ni, kita nak ajar cara nak solder, cara yang betul cara nak solder. Okey, sebelum kita nak potong coax ni, kita kena kenal dulu konektor yang kita gunakan. Okey, macam konektor yang ni, dia punya panjang inner dia daripada atas sampai sini saja. Sini saja inner dia, center core dia akan lalu. Macam tu. So, saya biasakan solder atas saja. Saya takkan solder dekat lubang dia ni, ada lubang ni. Saya tak solder pun kat sini. Konektor ni kita akan potong dia sampai sini sahaja nanti. Kat coax kita akan potong ikut panjang sini untuk center. Macam tu. Untuk braided bawah ni nanti kita kena ukur daripada sini setengah ni sampai ke bawah. Tapi kebiasaannya paling mudah nak buat kerja ukur macam ni je lah. Agak-agak. Okey, dia sama balance. Dia dah sama balance macam ni, kita tandakan. Okey, saya tandakan guna kuku je kat sini. Ini panjang yang atas ataupun anda boleh letak dia macam ni. Dia akan ikut kuku lah, nampak panjang dari situ. Maaf kamera murah, kamera telefon. Okay, kan saya dah tandakan dan saya potong guna coax cutter ni. Bahagian tanda ni adalah tanda yang kita nak kena buang. Ni dia akan tinggalkan center core saja nanti, braided dia tak ada kat sini. Center core dia akan buang, lepas tu akan ada plus lagi sikit bawah. Pasal cutter ni dia akan potong dua kerja satu masa. Okay. Okay, ni yang center dia, ni yang braided dia luar, bahagian luar kita dah potong. Okay. Dia jadi macam ni. Bahagian bawah ni, kalau guna cutter jenis macam ni, dia dah automatic potong lah. Tu. So kalau anda gunakan pisau, saya kena potong dua kali lah. Satu potong atas ni, bahagian atas sini, kena potong dia, buang, tinggalkan macam ni rupa dia nanti. Lepas tu kena potong lagi bawah ni. Bawah ni panjang dia jadi macam ni. Lebih kurang mana nampak. Okay, jadi macam ni nanti. Ini kita buka, tinggal macam ni. Turunkan braided ni ke bawah terus. Tak payah pening-pening. Buka kan dia. Macam ni. Kemaskan dia elok. Konektor tu akan duduk macam ni. Nampak? Jadi braided ni akan duduk di bahagian dalam ni nanti. Dia ada thread. Dia ada thread. Ini konektor Taiwan punya, bukan Japan. Nama Japan pun boleh, Taiwan pun boleh. Kalau customer saya ada yang pakai Japan, ada yang pakai Taiwan. Ada pakai Japan dengan Taiwan. Dua pun okey. Terpulang lah pada bajet masing-masing nak guna konektor apa. Okay, so saya punya soldering iron tengah panas. Tak kisahlah dah nak pakai berapa celsius terpulang lah. Dia tengah panas, tunggu dia panas sekejap. Pastikan tip anda ni bersih. Ni dah bersih dah ni. Kalau tak bersih, cucilah guna span dia ni. Span ni basahkan dia. Jangan pakai dia kering-kering, basahkan dia. Kalau rasa dia ni ada kotor dekat hujung tip dia tu, gunakan berus dawai ya. Berus dawai ni untuk cuci tip dia ni. Okey. Hujung ni letakkan sikit soda limpis. Kita kena bagi dia ada timah dekat sini. Kita kena bagi dia, kita kena solder dia ni dulu. Okey, center saja kita kena nampak dia jadi kemas. Tak apa nak nampak tapi
tapi tak ada masalah. Ini dah solder dah ni. Dah siap solder dah. Dah keras. Heat sink kita tadi ni, ini apa heat sink yang hitam ni. Masukkan kita punya konektor dulu. Masuk konektor dulu. Terpulang lah, kalau anda gunakan yang jenis Japan tu, biasanya heat sink ni anda kena masuk kemudian. Kalau guna yang jenis Taiwan ni, anda kena masukkan konektor ni dulu. Pasal lubang belakang ni untuk Taiwan dia lagi besar. Untuk Japan dia kecil. So bila dah masukkan heat sink, dia akan jadi sempit yang ni nak lalu nanti. Dia pasal dia akan masuk dalam konektor. Dia akan masuk macam ni. Okay, dia akan jadi macam ni. So kalau untuk Japan punya heat sink kan dah mengganggu ni nanti. Kalau anda pakai konektor jenis Japan, pasal lubang ni kecil. Tapi untuk Taiwan tak ada masalah. Sorry video ni panjang sikit. Kita banyak membebel, tapi kita tak terangkan habis-habis lah untuk anda semua. Tapi terpulang lah, mungkin cara anda lain, cara saya lain. Bergantung pada pengguna masing-masing lah. Okay, sekarang ni kita masukkan dia. Pusing ya? Sebab ni jenis twist. Okay, bila anda habis masukkan dia ketat, kadang-kadang ketat, kadang longgar. Terpulang lah, kalau braid ada cantik, letak susun cantik, dia mudah nak pusing. Kalau tak dia ketat lah. So nanti center dia akan keluar kat sini. Akan keluar kat sini atas ni. Anda ada nampak sikit je. Kamera tak apa cantik. Kamera telefon. Dia ada keluar ni sikit. Okay. Bahagian bawah ni tak nampak dah braided. Kalau nampak anda kena trim lah. Kena trim lah dia. Kalau tak nampak, okey lah, tak ada masalah. Dan bahagian tengah ni, okey, yang tu center core dia, tapi yang plastik. Yang plastik punya anda akan nampak. Kalau anda betul-betul tinjau bahagian dalam, tengok daripada arah sini, anda akan nampak dia akan berhenti nanti dekat bahagian yang ada lekuk ni. Sebabnya kat sini dia dah ada penebat. Penebat kat sini. So center core tu akan berhenti kat sini nantilah. Dia akan berhenti. Yang selebihnya akan keluar dekat atas. Okey. Ini dah okey, dah ngam, tak ada masalah. Sekarang ni kita nak solder. Kalau anda ada third hand, boleh gunakan third hand untuk pegang coax ni nanti. Kalau tak ada third hand, kalau ada apik G yang jenis kecil ni untuk letak dekat meja pun boleh gunakan dia. Kalau tak, terpulang lah, gunakan pelayar ke, pegang dia ke. Pasal kita nak solder, kita tak nak dia bergerak. Dan sebelum nak solder, pastikan bahagian dalam ni anda letak sedikit soldering paste. Jangan banyak sangat. Letakkan sedikit soldering paste ni. Bagi ala-ala macam pakai pelincir sikit. Okey, kita dah letak. Sekarang ni kita letak kat third hand ni.
Sekarang ni kita nak solder. Tadi kita dah isi kena sikit soldering piece dalam itu. Panaskan dulu bahagian dalam dia ni. Bila dah panas kita masukkan je. Pastikan dia punya konektor ni condong ke bawah sikit. Yang ni bagi duduk bahagian atas sikit, tinggi. Nanti solder kita punya timah ni akan turun bahagian dalam lah. Betul dia akan penuh. Okey, dah isi penuh. Okey, semua dah penuh. Jadi yang kita nak gunakan kikir ni tadi, untuk kita buang sikit bahagian ujung ni, dia macam kadang dia tajam sikit. Tu kita nak buang ni. Sikit je, dah cukup. Dia akan cantik lah nanti, bulat. Okay, dia akan cantik nanti jadi bulat. Okay, kita siap solder dah. Dah siap. Kita akan pasang heat shrink dulu. Ni heat shrink kita. Kita akan pasang dia. Masuk jadi macam ni lah. Okay. Gunanya gam 3 second ni, dia panggil gam gajah. Tapi gam gajah yang saya faham, gam gajah yang kedai yang tak kuat tu. Okay, yang ni kita letakkan sikit gam dekat bahagian sini. Bahagian konektor dan juga bahagian coax. So nanti bila heat shrink ni dia grip, dia akan grip automatik dekat konektor dan juga dekat kita punya coax, supaya bila kita pegang heat shrink ni, kita nak cabut konektor tu daripada radio, dia takkan tercabut, takkan tanggal. Itu guna dia, trik dia. Okay. Tapi jangan buka konektor ni daripada coax yang dah siap ni, nanti daripada radio anda, dengan cara pegang coax. Ni radio anda tarik. Jangan tarik macam tu. Anda pastikan peganglah di konektor untuk cabut. Pasal cara buka macam tu akan menyebabkan coax ni rosak. Akan bagi stres dekat dia. Okey, kita letak sikit gam.
So kita punya kerja pun jadi kemas. Sekarang konektor pun dah siap. Tu kemas lah kerja kita. Kan kemas tu. So, boleh lah digunakan. Nanti kita akan tunjuk lagi konektor-konektor yang lain pula yang kita boleh solder. Bila buka, jangan tarik sini. Ini adalah konektor dia. Ni pun boleh pegang. Longgarkan. Kalau dia ketat, jangan tarik belakang ni. Jangan tarik sini. Dalam ni ataupun di rumah ni. Kita tarik konektor. Barulah konektor tahan lama dan tak rosak. Okay, itu saja daripada saya. 9 Whiskey 2 Bravo X-Ray India. Nanti kita jumpa lagi. 73. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Cheerio.